Batuk je, ambil je mana-mana ubat batuk. Betul ke semua ubat batuk tu sama? Tak semua ubat batuk itu serupa. Ada ubat untuk batuk berkahak, bantu cairkan kahak dan keluarkan kahak. Ada pula ubat untuk batuk kering, bantu kurangkan rangsangan batuk. Ada ubat yang buat mengantuk dan ada juga yang tidak. Kalau salah ambil, contohnya batuk berkahak, tapi makan ubat batuk kering. Kahak susah keluar dan batuk makin lama. Lagi-lagi untuk kanak-kanak dan warga emas. Kesilapan ini boleh jadi bahaya. Nak tahu ubat batuk mana yang paling sesuai dengan keadaan anda? Komen batuk, kami akan bantu semak simptom anda. Share video ini kepada kawan yang beli ubat ikut jenama, bukan jenis batuk. Bye.